Bagi memberkati lagi majlis kita pada malam ini, marilah kita sama-sama kita membacakan Ummul Quran Al-Fatihah. Auzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu. Iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam diucapkan kepada semua wakaf pendidik, guru-guru serta pendara penonton yang saya hormati sekalian. Tidak kira di mana saja anda berada pada malam ini. E-Didik Malaysia dengan berbesar hati membawakan slot Bengkel Online E-Didik pada malam ini dengan tajuk Bunci Art Smart. Pihak E-Didik Malaysia mengalukan kehadiran anda pada malam ini. Saya, Cikgu Mahmud Razif Ibrahim bersama-sama dengan Cikgu Ho Sing Ling dan juga Sir Malik akan bertugas pada malam ini untuk sesi kita pada malam ini. Sebagaimana yang anda ketahui sekalian, program Bengkel Online E-Didik ataupun BOE adalah satu inisiatif oleh E-Didik Malaysia dalam memastikan guru-guru di Malaysia mempunyai skill dan kompetensi yang diperlukan untuk mengaplikasikan aplikasi kapasiti yang terkini dalam kerja buat kita seharian. Tambahan pula dengan situasi PDPR yang sedang berlangsung ini, yang mana pembelajaran kaedah pembelajaran telah teralih kepada atas talian, literasi terhadap aplikasi-aplikasi ini adalah sangat-sangat diperlukan. Ya, seterusnya, saya ingin memperkenalkan pembentang kita pada malam ini. Dipersilakan Cikgu Ho Sing Ling. Jadi apa khabar Cikgu? Ya, Cikgu Rajif. Apa khabar, boleh Cikgu dengar Sing? Saya? Okey, boleh. Cikgu sihat ke? Okey. Ha? Okey, jadi Cikgu sihat ke? Cikgu sihat? Ya, sihat. Salam okay. Sejahtera semua. Okey. Okey. Okay. Okay. Okay, jadi sebelum kita meneruskan sesi bengkel kita pada malam ini, saya akan membacakan sedikit biografi pembentang kita pada malam ini. Nama penuh pembentang kita pada malam ini ialah Cikgu Ho Sing Ling ataupun GCT Ho Sing Ling. Cikgu Ho Sing Ling ialah salah seorang daripada GCT, Google Certified Trainer. Okey, dan jawatan Cikgu Ho Sing Ling ialah guru pemulihan khas, dan Cikgu Ho Sing Ling bertugas di SJKC Paloh, Keluang Johor. Dan Cikgu Ho Sing Ling telah mengajar option pemulihan selama 11 tahun dalam mata pelajaran Bahasa Melayu dan Matematik. Dan sebagai maklumat tambahan, Cikgu Ho Sing Ling juga adalah salah seorang GCT di bawah E-Didik Malaysia yang sangat aktif membuat perkongsian yang sangat bermanfaat kepada guru-guru secara amnya. Okey, jadi tanpa melengahkan masa, saya menjemput dan mempersilakan Cikgu Ho Sing Ling dengan pembentangan yang bertajuk Bunci Art Smart. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Okay, terima kasih moderator Encik Rajif dan juga Encik Malik. Okay, salam sejahtera dan terima kasih kepada rakan guru. Okay, rakan guru yang masih bersama dengan kita. Okay, dengan kami atau mungkin hari ini pertama kali join kita. Welcome to ETL E-Didik Malaysia. Okay, atau Enhancing Teaching and Learning Malaysia. Okey, saya Cikgu Ho dari SJKC Paloh Klang Johor. Okey, dengan tidak buangkan masa lagi, marilah kita mula dengan sesi bengkel ETL pada malam ini bertajuk Bunci Art Smart. Okey, sebelum mula, bolehkah saya tahu cikgu-cikgu pernah dengar Bunci tak? Minta cikgu-cikgu respon di melalui link tadi kita ada share dekat okey. Sini. Okey, boleh nampak screen saya belum lagi ya? Nanti ya. Screen itu screen. Okey. Cikgu-cikgu boleh tadi atau minta Encik Cikgu Rajif sharekan link yang tadi Mentimeter untuk cikgu-cikgu saya tahu lah, mungkin nak tahu bagaimana cikgu-cikgu tahu Bunci. Okey, pernah guna tak? Atau tak pernah nak ingin belajar? Okey, atau mungkin tahu tapi kurang mahir, kena mungkin nak teruskan lagi. Okey, minta cikgu-cikgu boleh respon eh. Saya tunggu respon daripada cikgu sebelum kita bermula. Baru saya tahu bagaimana saya boleh teruskan dengan mungkin tak cepat sangat. Sebab semua tak pernah dengar Bunci dan nak belajar, mungkin kena satu persatu untuk cikgu-cikgu sign up dulu.
Okay. Okay, nampaknya, okay, cikgu-cikgu majority adalah tak pernah guna Vansi. Ini merupakan satu satu pengetahuan yang barulah bagi cikgu-cikgu hari ini. Okay. Saya teruskan. Okay, terima kasih ya. Jika cikgu-cikgu yang baru masuk, sila respon pada link yang disalurkan di live chat. Okay, terima kasih. Sekarang saya teruskan dengan pembentangan saya. Okay, pada hari ini. Okay, boleh nampak screen saya kan? Okay, ini hari ini saya ingin bentangkan tentang Bansi at Smart. Sebenarnya ini adalah merupakan Bansi. Bansi at Smart adalah inovasi saya. Okay, semasa saya membina bahan PDPC, okay, untuk pertandingan inovasi daerah lah. Okay, selepas tu saya ada beri satu nama lah tentang yang Bansi at Smart. Okay. Okay, bagaimana cikgu tahu dengan Bansi? Okay, sebelum kita bermula, kita mesti tahu nak sign up. Bagaimana kita boleh sign up new account? Okay, cikgu jika belum ada account Bansi lagi, minta boleh sign up sekarang. Okay, jika selepas sign up, you boleh dapat free trials untuk 30 hari. Okay, 30 hari ya. Ini adalah link. Okay, saya tengok sikit. Okay, boleh sign up dengan account Google, account Microsoft atau dengan account Apple. Okay, cikgu-cikgu boleh cuba mana-mana account yang cikgu ada untuk sign up. Okay, sekarang saya terus pergi mengajar cikgu-cikgu bagaimana kita boleh sign up yang ini. Yes, patu. Okay, sebab saya sudah log in. Tak apa. Okay, sign up yang baru eh. Okay, jika belum sign up lagi, mungkin boleh sekejap. Okay, cikgu boleh tekan dengan Bansi sahajalah. Okay, dekat website. Okay, terus tekan dengan Bansi saja. Okay, akan keluar di web keluar macam ni, Bansi create present. Okay, you tekan sahaja. Dia akan keluar paparan sebab saya sudah sign in. Sorry, saya log out dulu. Okay, jika belum lagi dia akan keluar yang macam ini. Okay, ini adalah cikgu boleh sign in dengan Google atau Microsoft atau Apple. Okay, cikgu-cikgu boleh guna ini sign in punya lah, tapi sign up. Okay, you tekan, dia akan terus masuk ke get started for free. Okay, yang ini untuk sign up, cikgu-cikgu boleh terus tekan. Yang ini sign up for get started for free. Okay, nanti ia suruh kita pilih account. Okay, mungkin you nak continue dengan account mana. Okay, cikgu-cikgu mungkin boleh sign up sendiri dulu. Okay, untuk dapatkan 30 hari sebelum kita mula. Sebelum kita mula eh, ini. Okay, nanti saya teruskan. Boleh ya, cikgu-cikgu sign up sendiri, saya rasa tak ada masalah untuk sign up sahaja. Okay, nanti kita boleh teruskan lagi. Beri masa sikit untuk cikgu-cikgu sign up account dulu. Okay. Ini sebenarnya sebagai introduction untuk Bansi ya. Saya sekarang saya tunjukkan ada Bansi Classes. Okay, Bansi Classes sebenarnya adalah lebih kurang sama dengan Google Classroom yang kita gunakan. Okay. Kita boleh, jika cikgu-cikgu yang ada berminat tentang Bansi for School, boleh terus okay, masuk ke website ini okay, untuk explore sendiri. Okay, dia ada benefits. Okay, banyak benefits, cikgu-cikgu boleh try. Okay, jika you get started for 30 hari kan, dia ada juga boleh guna untuk classroomnya. Cikgu boleh cuba untuk guna. Dan rasa tak, okay, dia boleh add account murid dan boleh banyak lagi lah, dia ada banyak kebaikan. Okay, cikgu-cikgu boleh explore sendiri lah jika ada interested. Okay, dengan yang bahagian ini. Okay, selepas itu kita ada share with me.
Okay, apa itu share with me? Sebab Bansi kan dia memang boleh share di mana-mana melalui bot ke atau share dengan student atau Google Classroom. Dia memang ada satu link saja, dia senang untuk sharing. Okay, nampak sini ada teacher to student. Okay, kita share gambar. Okay, yang murid-murid pun boleh buat project sendiri. Okay, student to teacher, semua ini dia boleh sharing dengan link sahaja. Okay, dia, okay, bagaimana kita boleh sharing, nanti saya akan tunjukkan. Jika you nampak dari website sini kan, dia pun ada mengajar kita bagaimana kita boleh share kepada specific user atau kawan-kawan atau sendiri. Okay, mana-mana kita boleh share sahaja. Okay, ini adalah contoh, ini website. Okay. Okay, selepas itu dia juga ada resources. Okay, bagaimana kita tahu tentang Bansi? Kita boleh melalui resources. Okay, ini juga ada satu Bansi yang boleh kita explore. Dan juga sekarang saya ada separate, asingkan dia ada empat bahagian. Okay, kita ada Bansi channel. Okay, dia semua ada YouTube-nya. Okay, YouTube kita boleh, okay, kita boleh explore atau kita boleh tonton. Okay, apa tu Bansi international-nya, atau dia ada anjurkan dekat Malaysia juga. Okay, ini semua webinar bengkel-bengkel yang kita boleh tahu melalui channel dia. Okay, ini salah satu. Nanti ada Discover Bansi. Okay, Discover Bansi, bagaimana dengan Discover Bansi? Okay, Discover Bansi sebenarnya dia adalah satu playlist. Okay, ini adalah spesifik untuk, okay, mungkin you nak tahu cuma satu bahagian, you tak tahu bagaimana sharing Bansi melalui Google Classroom sahaja. Okay, sini dia ada sharing yang short video. Okay, untuk semua yang cikgu-cikgu yang berminat. Okay, terus boleh cari dekat sini, dia ada banyak tu. Tak sampai, rasa pun tak panjang sangat, tak panjang lebar macam kita nak tengok satu training atau webinar bengkel panjang lebar kan. Tapi sini dia sudah short form bagaimana ajar kita guna Bansi. Okay, ini adalah satu kebaikan. Dia juga ada MEC, okay, Educator Center Microsoft. Jika cikgu-cikgu ada join dengan Microsoft Educator Center, okay, boleh buat dengan Bansi lah, course Bansi. Dia ada, jika saya tak silap, ada tiga atau empat. Okay, nanti boleh tambah dengan point. Okay, ini salah satu juga kebaikan lah. Bansi sections. Okay, Bansi section kita ada training. Okay, kita ada training. Okay, training yang macam mana? Training yang, okay, international lah, biasa yang international punya. Kita boleh register melalui sini. Okay, jika cikgu-cikgu berminat, boleh register. Okay, nanti dia akan hantar ke email, kita boleh ikut Bansi punya webinar. Okay, tapi ini international, mungkin dia punya masa lain sikit. Okay, atau you boleh wait, tengok, tonton replay kat sini. Dia ada Malaysia punya, kita pernah anjurkan Microsoft dengan Bansi. Masa tu 20 January, masa January, okay. Pun ada, boleh tengok dia punya section juga. Okay. Ini salah satu yang Bansi sections. Okay. Ini cuma introduction lah untuk cikgu-cikgu tahu pakai apa tu Bansi. Okay, yang penting sekali kita ada Bansi bots. Bansi bot dia sangat berguna. Nanti saya akan ajar cikgu-cikgu bagaimana kita boleh buat sharing dekat my bots atau yang boleh subscribe orang lain punya bots. Okay, jika my bots, okay, saya pun ada sediakan link website. Dia ada, dia Bansi dia sangat baik sebab dia ada sediakan banyak itu resources yang kita boleh belajar sendiri. Okay, tak payah orang lain ajar kita, kita sudah tahu bagaimana kita boleh explore sendiri lah. Okay, ini untuk my bot, kita boleh sharing sendiri punya bagaimana kita boleh share kepada orang lain, kepada murid. Okay, ini adalah contoh-contoh. Okay, dan selepas itu kita ada subscriber bots. Apa dimasukkan dengan subscriber bots? Okay, nanti juga saya akan
tunjukkan. Okay, misalnya ada cikgu atau educator, dia ada share out satu bansi. Nanti kita nampak ada link dia, kita boleh subscribe. Kita boleh subscribe. Okay, selepas subscribe, dia akan terus masuk ke bots kita. Ha, kita pun boleh edit atau boleh guna dia punya templates. Okay, sebab ini macam satu collaborative. Okay, antara cikgu-cikgu. Okay, dia juga ada sediakan satu video yang tak panjang lah. Okay, untuk bagaimana you boleh subscribe Bansi Bots. Okay, kita pun boleh belajar melalui sini. Okay, seterusnya Ideas Lab. Okay, Ideas Lab sebenarnya dia merupakan templates dalam Bansi. Okay, cikgu-cikgu tahukah? Ini semua adalah templates dia sediakan untuk kita guna. Okay, dan free sahaja. Jika you ada bersama dengan Bansi, masih ada bayaran atau ini free untuk kita guna. Okay, you boleh nampak dia ada berapa. Dia ada 800 lebih templates yang kita boleh guna. Okay, you boleh nampak dari sini ada create this, ada bezel dengan view this. Okay, create this biasa kena dia terus, you tekan saja dia terus akan sign in dalam kita punya Bansi. Okay, jika view this, okay, saya tekan view this. You boleh tengok jika view this dia lain. Okay, dia akan keluar macam ni untuk kita tengok dulu. Okay, jika you rasa you suka, okay, you nak guna, baru kita buat copy. Okay, perbezaan antara dua yang ini Okay, ini semua daripada orang lain tapi kita nampak, kita suka, kita boleh copy dan jadi kita punya. Okay, ini untuk yang nanti saya akan ajar lah bagaimana. Sebab tu ini adalah Ideas Lab. Semua cikgu-cikgu boleh guna. Okay, setakat ini ada 30 hari kan. Cikgu-cikgu boleh cubalah untuk guna create. Tengok, tapi dia lebih kepada bahasa Inggeris cikgu-cikgu. Sebab ini kan international punya. Dia sekarang belum nampak ada lagi untuk bahasa punya lah. Macam saya ada buat bahasa punya sebab saya nak ajar murid saya. Okay. Ini yang dimasukkan dengan Ideas Lab. Okay. Cikgu-cikgu akan saya terlalu cepat tak? Ada yang kata tak terlalu cepat tak? Atau masih boleh terima lagi? Saya takut saya sudah pergi jauh. Okey cikgu, okey. Semua komen-komen semua. Okey. Okay. Okey. Okey. Terima kasih. Okey. Terima kasih. Okey. Saya teruskan jika terlalu cepat mungkin boleh Encik Rajif boleh beritahu saya saya akan lambat sikit sebab okay. Semua nak belajar kan. Okay, Bansi Ambassador. Okay, ini saya pun sangat galakkan cikgu-cikgu untuk apply sebab saya merupakan satu Bansi Ambassador tahun 2020 hingga 2021. Okay, saya satu tahun lah saya sudah jadi Bansi Ambassador. Okay, saya apply, saya cuma hantar yang sebelah yang ini saja. Okay, ini contoh saya tekan, tengok boleh buka tak. Okay, untuk berkaitan dengan sendiri saja. Okay, you adalah merupakan seorang yang macam mana. Okay, you create sendiri. Okay, you punya profile lah, macam ini profile guru. Okay, atau yang all about myself. Okay, ini all about me. Okay, saya ada create sikit untuk saya apply ambassador. Ini ikut creativity cikgu lah. Saya rasa bukan semua orang nak buat macam ni. Tapi yang contoh saja ini. Okay, saya ada nampak yang cikgu yang lain yang buat lagi banyak slide dia guna. Okay, dia guna bahasa pun okay, tak ada masalah. Okay, you boleh sertai dengan murid punya hasil kerja pun boleh sebab saya pun ada guna Bansi. Murid ada hantar untuk saya masukkan dalam Bansi. Okay, itu saja. Ini adalah contoh lah. Nanti saya akan untuk cikgu-cikgu yang berminat, saya akan masukkan link yang slide saya dalam Google Classroom. So cikgu-cikgu jangan risau lah. Nanti cikgu-cikgu boleh explore sendiri jika sini tak berapa faham. Okay, boleh apply Bansi Ambassador sebab dia ada benefit untuk you boleh access Bansi free, okay, dengan satu tahun.
jika you jadi ambassador, dia macam renew setiap tahun lah. Jika you nak, mungkin dia ada sikit tugasan untuk kita buat, nanti dia akan teruskan. Okay, ini yang pertama kali saya join lah yang Bansi Ambassador. Sebab tu saya galakkan cikgu-cikgu yang berminat, yang suka dengan Bansi, boleh apply saja. Okay, ambassador. Okay, ini yang fokus saya pada hari ini. Okay, ini fokus saya tadi semua adalah pengenalan, pendahuluan saja. Okay, untuk cikgu-cikgu tahu tentang Bansi. Tapi sekarang saya kena fokus hari ini, saya kita mesti ada hands on kan. Jika cikgu-cikgu yang ada buka laptop atau belum buka lagi, mungkin sempat lagi kita buka laptop. Okay, dengan sign up account. Okay, new account untuk dapatkan yang free 30 hari, kita create a Bansi. Okay, dia ada version 3.0 dan version 2.0. Okay, apa perbezaan antara dua ini? Version 2.0 sebenarnya dia adalah version yang mungkin lama sikit. Okay, yang version 3.0 sudah di update lah, updated menjadi yang lebih. Saya biasa saya guna yang version 3.0 lah, tapi jika cikgu-cikgu nak cuba untuk version 2.0 pun tak ada masalah. Okay je, kita belajar. Okay. Okay, sekarang saya akan mulakan dengan satu lagi. Okay. Okay, hari ini kan kita banker ETL kan? Okay. Sebab tu kita ada satu task, tugasan untuk hari ini cikgu-cikgu boleh cuba kita sama-sama buatkan satu yang baru. Okay, kita boleh bagaimana kita boleh create. Okay, saya besar sikit eh, mungkin tak nampak. Okay, mungkin sekarang cikgu-cikgu kena fokus lah. Okay, selepas cikgu sign up, cikgu-cikgu boleh saya tahu sudah sign up belum dengan account Bansi? Sudah ada yang bersama dengan kita untuk sign up dengan account tak? Ya, dia baru, betul, dia kena sign up, dia baru ada 30 hari fee. Betul-betul. Dia lebih kurang betul macam slide PowerPoint. Tapi slide PowerPoint, dia punya gambar kan, tak macam Bansi. Nanti saya akan tunjukkan kenapa dia sangat menarik. Okay, sekarang saya tekan lah. Okay, ini gambar kan. Dia nampak macam kecil, tapi kadang-kadang dekat kita, masa kita jalankan online punya PDPR kan, nampak macam kecil, nanti murid macam dekat sangat baru nampak kita punya kartun ke atau apa, tak nampak kan. Okay, saya tekan. Okay, you boleh nampak dah. Jika selepas saya tekan, okay, tekan dia akan besarkan. Okay, dia akan besarkan gambar itu. Setiap gambar yang dimasukkan dalam Bansi, dia akan menjadi besar. Okay, menjadi besar yang cikgu-cikgu add tu lah, semua menjadi besar. Nanti yang penting sekali, dia ada immersive reader. Okay, nanti saya tunjukkan dia punya immersive reader. Okay, nampak tak ada dua icon suara di atas. Jika untuk English kan sangat baik. Okay, dia boleh, okay, yang merah itu kita tekan English saja, biasa dia boleh baca dengan tepat lah. Jika bahasa dengan yang lain, saya cuba bahasa Melayu, dia tak berapa tepat, tapi masih boleh lah, masih boleh. Okay, sekarang saya tekan. Okay, ini dia sebab saya tak share audio eh. Jika cikgu-cikgu boleh tekan sini kan, dia boleh ada suara. Dia ada suara, dia akan baca semua, tapi cepat sangat lah. Okay, atau kita boleh tekan yang sebelah tu, jika cikgu yang faham tentang immersive reader kan. Okay, you boleh tekan ini. Okay, saya tengok cuba. Dia akan masuk ke satu page lagi. Okay, satu muka surat yang baru. Okay, mungkin ambil masa sikit eh. Ini dia ambil. Okay, untuk pergi satu page lagi. Okay, dia tak boleh pergi. Dia ada masalah sikit. Okay, tak apa. Mungkin saya kena ketikkan, nanti saya cuba lagi. Okay, jika saya tekan yang ini kan.
Okay, saya tekan sekali lagi ya. Kadang-kadang dia ada masalah sikit. Mungkin dia punya website. Okay, sekarang dia sudah ada keluar macam ni kan. Okay, tadi saya punya setiap perkataan yang saya type kan. Okay, setiap perkataan yang saya type dia boleh baca. Okay, jika cikgu-cikgu tak, nanti dia boleh tukar suara, boleh tukar dia punya text size semua. Okay, kita boleh sampai besar lah yang atau tukar dengan perkataan semua sekali boleh senang murid yang untuk biasa saya guna untuk pembacaan murid. Sebab murid saya kan murid pemulihan. Mereka sangat lemah dalam pembacaan. Sebab murid-murid saya kata, cikgu, jika you tak ada letakkan suara kan, kita memang tak boleh baca. Memang semua tak faham. Nanti kita juga boleh tukar tukar warna, okay? Untuk yang ini untuk sendiri punya control lah. Okay, ni sendiri punya, nanti kita pun boleh tekan sini lah. Sekarang tak ada suara lah, okay. Atau yang voice setting, cikgu-cikgu boleh tekan dia cepat, tapi cepat kita tak dengar lah. Biasa kita slow kan, nanti kita nak lelaki atau perempuan, kita boleh pilih saja, nanti play saja dia akan baca. Okay, ini adalah sebab saya suka Bansi, sebab dia ada kebaikan untuk immersive reader. Okay, setiap perkataan yang kita type, dia akan ada suara. Atau kita boleh add in sendiri pun tak ada masalah. Okay, sekarang saya teruskan sementara cikgu-cikgu sudah sign up new account, baru boleh kita mulakan dengan get started dengan 30 hari. Okay, tak apalah kita cuba untuk yang create Bansi. Mungkin cikgu suka, selepas tu dia boleh create slide. Okay, atau poster. Nanti dia punya pixel kan sangat cantik, dia tak ada macam nanti you share sebagai poster kan, dia akan pecah-pecah tu pixel, dia sangat bagus. Okay, sekarang saya teruskan dengan okay, bagaimana kita boleh create new Bansi ya. Okay, yang penting tu kita mesti mulakan dengan new page. Okay, dia boleh add slide lah, betul lah. Nanti kita jika nak add templates pun boleh, add background, add item macam ini ya, yang kartun-kartun, okay, yang animasi yang ada gerak ke tak ada gerak ke, semua ada. Okay, yang penting sekali selepas itu kita boleh share melalui link sahaja atau bots atau email untuk kawan-kawan atau untuk students. Okay, dan setiap PowerPoint atau slide yang kita buat, dia boleh download sebagai PDF atau PNG seperti PowerPoint. Okay, seperti PowerPoint. Tapi lain tu sebab dia punya gambar lain sikit. Okay, dia ada immersive reader. Okay, ini adalah semua benefit yang cikgu-cikgu mesti tahulah sebelum kita nak buat Bansi. Okay. Ini hari ini punya task cikgu-cikgu, selepas you sudah ada yang ini kan, yang sudah ada sign up, okay, kita nak buat Bansi, nanti kita boleh sama-sama share melalui yang ini, okay, melalui QR code atau Bansi bot code, okay, sini ya, RQK67C, dan atau saya copykan link ini untuk cikgu-cikgu subscribe bot saya dulu untuk masukkan, nanti boleh edit bersama. Okay, ini nanti saya akan atau saya minta moderator yang tolong sharekan lah nanti selepas itu. Okay, sekarang belum lagi sebab kita boleh kena create dulu. Okay, sekarang kita balik semula di selepas kita sign in. Okay, cikgu-cikgu ada masalah dengan sign up dengan sign in tak? Saya nak tahu. Tak dapat sign up, kenapa? Cikgu-cikgu, kenapa tak dapat sign up? Ada masalah sebab sign in dengan Google sudah nanti ya. Okay, saya tengok saya ada contoh account lain tak. Macam ini kan, okay. Jika you belum sign up, okay, you tekan ini. Cikgu boleh nampak tak? Okay, cikgu boleh tengok sini kan, dia ada okay, dia ada sign up di sini.
nanti kita scroll down. Okay, kita scroll down ke bawah, kita tengok jika sudah ada account, you terus sign in sahaja. Jika belum lagi, okay, belum lagi, you kena tekan sign up di bawah. Okay, kena tekan sign up di bawah. Jika masuk ke page yang inilah. Okay, sebab saya tak tahu cikgu-cikgu masuk page yang mana. Mungkin cikgu boleh respon sikit, tiada masalah. Okay, boleh. Okay, boleh ya. Saya nampak majority sudah okay, boleh masuk kita. Okay, nanti kita boleh get started for free saja. Sudah boleh masuk yang page yang macam saya eh. Okay, yang macam saya guna account. Okay, ini. Yang macam saya, okay. You sudah masuk, mungkin cikgu-cikgu punya kosong lagi. Okay, mungkin cikgu-cikgu punya macam ni belum ada apa-apa, tapi semua ada boards, ada classroom, classes, ada ideas lab yang create. Okay, yang page yang sama dengan saya, baru saya mula. Okay, sebab yang penting kita boleh bersama-sama untuk buat. Okay, ini sebab saya buat folder, sebab saya tak suka macam bersebar, berserelak dengan semua. Sebenarnya saya tekan masuk saja, dia semua adalah bansi saya yang sebelum tu sudah create. Okay, cikgu-cikgu jika nak buat folder, you boleh tekan yang sini. Okay, boleh nampak tak? Okay, boleh nampak tak? You boleh tekan new folder saja. Okay, nanti you typekan new folder, mungkin saya dekat new bansi lah. Okay, saya tekan new bansi saja, nanti saya add. Okay, selepas saya add, ni tengok dia sudah berada di sini. Okay, ini salah satu kita boleh create folder lah. Ini yang pertama. Okay, selepas tu you nampak tak? Okay, sini ada create. Di kanan sebelah atas ada create. Create tu ada version 3.0 dengan version 2.0. Okay, tapi saya sekarang nak guna version 3.0 lah. Tapi jika cikgu-cikgu tak nak, susah sangat, terus create a new bansi sahaja. You nampak kan, yang ini ada tambah plus, ini besar-besar kan. You terus tekan besar-besar. Okay, tekan saja, dia akan terus masuk ke page yang baru. Okay, cikgu boleh sama-sama kita buat ni. Sama-sama kita explore untuk cikgu-cikgu biasa dengan bansi dulu. Sebab ini saya fahamkan. Sebab ini benda yang baru kan. Macam saya jika benda yang baru, saya pun macam lambat sikit lah. Saya nak tahu. Okay, you nampak yang macam ni kan. Okay, you boleh start from scratch. Atau you boleh select template. Okay, tadi saya katakan dia ada banyak template yang kita boleh pilih. Okay, yang kita boleh pilih. Jika you rasa you boleh explore sendiri, you tengok, okay, apa-apa. Dia semua pun ada, boleh ikut tema pun ada di sebelah kiri. Nampak kan? Di sebelah kiri pun ada, dia sudah ada tema-tema yang cikgu boleh ikut. Okay, di tepi. Semua you tekan salah satu, okay, arts and music. Okay, ini contoh lah. Arts and music, dia akan keluar. Okay, you tengok, dia semua keluar yang macam arts berkaitan dengan arts, dengan music. Tapi ini semua dia dalam bahasa Inggeris lah. Mungkin cikgu-cikgu kena biasakan dengan ini dulu. Sebab biasa kita pun tak guna sangat kan bahasa Inggeris. Jika tak mengajar, patut belajar bahasa Inggeris kat sekolah kan. Dia boleh buat sijil juga. Okay, ada banyak dia punya tema. Cikgu-cikgu mungkin boleh explore sendiri lah. Dalam satu bulan ini, cikgu-cikgu cuba explore sedaya upaya. Okay, sekarang jika kita tak nak template, okay, tak suka template, kita pangkas sahaja di bahagian sini. Okay, dia akan masuk page yang macam ini. Dia akan masuk page yang macam sini. Okay, cikgu setakat ini tak ada masalah eh. Okay. Sebelum kita mula, kita mesti add title dulu. Mesti tajuk. Mesti ada tajuk. Okay, sekarang okay, saya buatkan, tak apalah cikgu-cikgu nak tajuk apa pun tak ada masalah. Okay, macam saya hari ni saya buat beach lah. Okay, saya buat beach sebab sangat rindu dengan beach lah. Okay, memang sangat rindu tapi tak boleh pergi oh. Sekarang kan. Saya sangat rindu dengan beach, saya buat beach lah. Okay, tapi cikgu-cikgu you boleh
suka-suka saja you cari yang tajuk yang lain yang cikgu rasa sesuai nak buat atau untuk nak buat PDPC untuk murid-murid besoknya pun tak ada masalah. Kita sama-sama untuk pilih saja untuk kita belajar. Okay, nanti selepas create title, okay, title yang penting you mesti ada. Ini sekarang kita berada di page pertama atau slide pertama. Biasa dia panggil page lah, pages. Okay, dia tak ada macam kita PowerPoint, kita panggil slide kan. Dia pages. Okay, pages dia page pertama, dia boleh tengok di sebelah kiri. Sebelah kiri dia boleh tambah lagi kan. Okay, sekarang kita berada di page pertama. Okay, pertama kita ada, okay, biasa saya akan buat, sebab saya tak nak template kan. Saya rasa, tak nak template. Okay, saya nak background. Okay, sekarang saya tekan background. Dia akan terus bawa kita ke background. Okay, sekarang background dia sebenarnya dia ada banyak untuk cikgu-cikgu boleh pilih. Okay, boleh pilih mana-mana. Ni tengok. Dia punya gambar semua sangat interaktif. Sangat interaktif. Yang suka, saya suka dia punya gambar sebab dia sudah ada sediakan background yang sangat menarik untuk kita pilih. Kita tak payah susah-susah nak tengok macam semua plan saja. Walaupun PowerPoint pun ada, tapi di sini dia juga boleh ikut tema. Okey, cikgu hari ini jika okey nak pergi beach lah. Okey, atau saya tengok sini tak ada beach. Okey, tak ada. Saya scroll down yang tepi yang kiri tu kan. Tak ada beach, tak apa. Okey, saya pergi ke atas, type a keyword. Okey, you boleh nampak tak? Atas ada satu type a keyword. Okey. Type a keyword, you boleh terus type dengan, okay, jika hari ini saya nak beach, saya terus type dengan beach lah. Tapi ini biasa bahasa English dia baru boleh keluar lah. Saya tak, belum cuba lagi untuk bahasa Melayu lah untuk typing. Saya rasa English lebih sesuai. Okay, English lebih sesuai. You tekan, you type saja, nanti you tekan, dia akan keluarkan yang berkaitan dengan beach. Okay, sekarang saya tengok, oh beach, mana yang saya suka, ada yang macam nature punya, ada, saya tengok, okay, saya pilih, okay, tak ada yang sesuai, atau saya tengok lagi, wah, macam sudah ada nampak yang saya suka punya, okay, saya boleh, jika rasa sesuai, terus pilih sahaja, okay, jika rasa ini, okay lah, pilih yang ini, boleh juga kan, ini macam cantik, okay. Sekarang selepas you tekan sahaja, you tekan sekali sahaja eh cikgu, tekan sekali sahaja, dia tak ada double click atau apa punya, you terus tekan sekali sahaja. Okay, nanti atas dia akan keluar this page, all pages atau close. Jika close maknanya page ini ni semua tak mau, ni semua tak suka, tak pinat. Tapi jika you pilih this page, maknanya sekarang you punya page pertama dia background adalah ini. Okay, atau you nak macam senang sikit, all pages lah, nanti tak payah nak tanya saya lagi nak dah pilih background. Okay, pun boleh. Okay, tapi sekarang saya ajar untuk this pages saja. Okay, saya tekan this page. Okay, sekarang boleh nampak tak? Dia sudah ada keluar background yang beach punya. Okay, cikgu tema yang lain lah boleh, cikgu-cikgu suka-suka saja. Okay, kita sama-sama untuk buat satu yang baru eh. Okay, tak semestinya mesti ikut saya pantai punya. Okay, ini selepas tu kita sudah ada background kan. Okay, sekarang you nampak tengah dia ada click here to add your first item. Okay, biasa dia nampak dia sudah create background. Dia akan berikan satu tips lagi untuk you teruskan dengan add you punya first item. Okay, you tekan saja. You sudah nampak. Okay, yang semua yang ini nampak tak? Ini semua okay. Saya satu-satu introduce eh. Sekarang kita test yang pertama dulu untuk cikgu-cikgu tahu bagaimana guna. Okay, ini text yang pertama saya tekan eh. Text. Okay, you nampak tak dia sudah keluar text. Okay, keluar text ah. Text ini kita boleh double click sahaja. Okay, you boleh typekan. Okay, you boleh typekan perkataan. Okay, ini contoh sajalah pantai. Okay, tajuk saya pantai kan sebab beach tu yang atas tu yang saya punya farm punya nama. Tapi ini saya nak mungkin nak ajar murid-murid saya kena pantai. Okay, nanti selepas tu saya boleh okay di bawah kan saya select perkataan ini eh. Select perkataan ini eh.
Okay, nanti you boleh tengok bawah dia ada satu taskbar. Okay, macam taskbar ni. Okay, you select sahaja, you boleh besarkan, besarkan, besarkan. Okay, sampai sangat besar lah. Okay, selagi you nak besar macam mana, you tekan saja. Okay, you boleh nampak besar. Okay, selepas tu mungkin you nak bold ke, tak nak bold ke, pun tak ada masalah. Okay, nanti you boleh tengok yang sebelah. Sekarang saya berada di taskbar. You nampak kan saya berada di taskbar yang bawah. Saya tekan yang ini, dia boleh ke center. Okay, saya nak buat dia ke center. Okay, nampak lebih kemas sikit kan. Atau saya nak tukar warna. Okay, saya tak nak yang ini. Saya tekan, saya okay, text color. Saya nak tukar, saya tengok. Okay, tukar yang lebih sharp sikit, merah. Okay, merah. Okay, selepas tukar text color, saya pun ada tulisan. Okay, saya tekan tengah tu font. Tulisan kita boleh scroll down. Okay, biasa yang kita gunakan adalah inilah, sebab untuk murid-murid boleh nampak kan, boleh faham kita punya perkataan. Saya biasa pilih yang ini. Okay, yang lain okay, sekarang saya rasa tak guna sangat yang lain. Okay, sebab saya ajar bagaimana boleh tukar warna, boleh tukar tulisan. Okay, nak bold ke tak nak bold, nak italic pun boleh. Okay, atau tak nak, atau nak underline. Okay, dia sama seperti PowerPoint. Dia senang, dia pun juga friendly. Okay, sekarang jika sudah, okay, you boleh gerakkan saja ke mana-mana. You nak gerakkan dia ke atas, ke bawah. Okay, sesuka hati lah cikgu. Okay, jika saya biasa buat kat tengah-tengah lah, sebab nanti murid saya dia akan nampak perkataan itu walaupun tak terkenal lah. Murid saya nampak perkataan dia semua tak kenal ya, sebab perkataan yang kenal dia saja. Okay, dia semua tak kenal. Tapi kita nak ajar mereka lah, biasa saya akan guna yang ini sebab dia sangat kreatif. Okay, dia punya gambar juga sangat jelas untuk murid-murid dia lebih minat. Okay, untuk belajar. Okay, sekarang sudah ada add text kan? Okay, sekarang kita nak tambah lagi boleh tak? Cikgu, boleh. Okay, kita tengok di sebelah kanan di tepi. Okay, dia ada satu button add atau plus. Okay, cikgu nampak tak? Ada plus. Okay, atau tekan saja. Okay, you tekan saja. You balik semula ke tadi. Yang tadi kita sudah ada cuba yang text kan. Sekarang kita cuba yang kedua, ini shapes. Okay, shapes juga boleh, you boleh tekan. Okay, dia ada banyak jenis shape yang cikgu-cikgu boleh pilih. Tapi ini semua dia dalam plan lah, macam kosong. Dia warna putih sajalah, dia tak ada warna. Okay, ini yang tak ada warna eh. Okay, jika saya pilih mana yang sesuai, pilih yang leaves lah. Sebab saya kat beach kan, mungkin saya boleh letak di tepi lah. Okay, orang lain tak berapa tahu kan ini. Okay, you tekan, you boleh fill color tau. Ini kan you boleh besar. Okay, you boleh kecil. Dia senang nak adjust. Okay, dia senang nak adjust. You sekarang you tekan yang ini, you ada nampak yang taskbar yang bawah kan. Taskbar yang bawah dia ada fill color. Dia ada fill color, you boleh tekan. Okay, you tengok mana yang sesuai untuk color yang ini. Okay, untuk kita guna. Okay, sekarang dia sudah tukar warna, nampak tak? Tadi tu dia shape, tapi kita boleh tukar warna untuk jadi yang sesuai untuk kita lah. Okay, tak apa. Ini untuk contoh saja, saya letak di tepi. Okay, ini yang kedua cikgu. Nanti kita nak tambah lagi. Kita tekan yang tambah tu plus. Boleh drawing tak? Boleh. Tapi saya drawing tak cantik lah. Cikgu-cikgu boleh cuba sendiri lah untuk drawing. You tekan saja, nanti you terus boleh guna mouse atau you ada itu yang pen, tablet pen kan, untuk lukis. Pun boleh. Okay, ini satu kebaikan lah jika cikgu nak guna. Okay, saya cubalah sekali. Okay, you nampak dia ada sini kan. You tengok. Dia memang boleh lukis lah. Okay, dia boleh lukis apa-apa, ini contoh saja cikgu. Okay, jika you tak nak, you nak erase, you tekan erase sahaja. Okay, eraser saja untuk, jika you semua tak nak kan. Okay, you semua tak nak, mungkin you boleh delete sahaja. Okay, delete sahaja nanti
saya guna erase lebih okay lah. Okay, saya takut nanti delete dia semua sudah tak ada. Okay, dia semua sudah tak ada. Okay, ini salah satu contoh saja lah untuk cikgu. Atau you terus tekan undo saja. Okay, undo saja, undo. Ah, dia sudah tak ada lah. Okay, nanti kita tambah lagi untuk Bansi 3D. Okay, Bansi 3D dia tak banyak macam gambar dia boleh tengok. Biasa kita guna dalam mathematics. Biasa saya nampak ada guna dalam shapes. Okay, you tengok yang geometric kan, yang tepi di sebelah kiri kan, you ada nampak dia ada geometrics. Okay, geometric, you boleh nampak kan, ada yang boleh gerak. Okay, ada yang 2D saja. Okay, tapi dia 3D lah, dia tengok 3D sebab kita boleh nampak dengan jelas. Okay, kita pilih bola lah sebab lebih sesuai dengan tema saya kan. Okay, bola. Kita boleh besar atau boleh kecil. Okay, ini adalah 3D geometric ya. Okay, untuk cikgu-cikgu tahulah yang ini. Okay, tambah lagi kita ada Bansi Animation. Okay, Bansi Animation. Oh, Bansi Animation ini menarik sebab dia macam GIF tau, GIF. Okay, dia macam GIF, dia semua dia boleh ada gerak-gerak, kita boleh nampak. Okay, dia macam mana kita boleh nampak dia punya pergerakan. Okay, kita boleh pilih melalui tema juga yang sesuai lah. Sesuai. Okay, sekarang saya juga boleh tekan. Okay, sekarang saya nak ball. Misalnya saya nak ball. Okay, saya tekan enter saja. Okay, enter saja. Okay, sini ada banyak yang ball punya. Okay, yang boleh. Okay, nampak macam okay sikit punya. Saya pilih yang ini. Atau ini, okay, ini. You boleh sekaligus pilih banyak-banyak tu, tak ada masalah punya. Okay, atau you pilih, okay, you boleh pilih ini sesuai. Okay, ini kalau misalnya lah, you rasa mana-mana sesuai, you tekan saja, nanti you add sekaligus. Okay, nampak tak? Dia sudah ada di tepi. Okay, dia macam, dia sendiri akan gerak lah. Saya suka tu, dia sendiri boleh gerak. Okay, nanti kita senang. Okay, you tengok saya punya bola satu lagi kat sana. Okay, saya mungkin letak sini. Okay, terlalu bagian bola. Okay, mungkin saya pilih salah satu sajalah. Okay, salah dua saja. Okay, sekarang jika saya tak nak gambar ini macam mana. Okay, cikgu you tak boleh tekan dengan keyboard dengan delete eh. Dia tak akan delete eh. Okay, you mesti select. Okay, select gambar ini dia ada dia punya text box kan. Nanti ada taskbar di bawah delete. Okay, dia akan tanya, are you sure you want to delete this item? Okay, jika okay, you terus tekan yes. Okay, tengok saya punya bola yang tadi tu sudah tak ada. Saya rasa tak sesuai, saya nak delete saja. Okay, juga boleh. Okay, sekarang kita tambah lagi. Okay, ada apa lagi? Bansi, tadi Bansi Animation kan yang ada geraknya, ada GIF, GIF-nya. Sekarang kita terus kepada Bansi Sticker. Okay, Bansi Sticker. Okay, Bansi Sticker biasa dia adalah 2D. Okay, biasa dia ada 2D. Tapi dia punya picture sangat cantik. Okay, jika saya sekarang, ayah, di sini macam tak ada yang saya yang sesuai kan. Saya terus tekan mana-mana. Okay, sekarang saya rasa saya nak, saya nak Baudi lah. Nah, Baudi, saya tekan saja. Tapi mesti fikirkan perkataan English tu lah. Sebab saya belum cuba lagi dengan bahasa Melayu. Mungkin cikgu-cikgu boleh cuba. Okay, sekarang saya nampak ini istana pasir kan. Okay, istana pasir macam cantik. Okay, pilih. Okay, pilih satu. Ada sesuai tak? Okay, add satu. Okay, ini you boleh besarkan atau letak di mana-mana. Okay, besarkan. Tengok mana-mana yang sesuai lah. Okay, letak mana-mana yang sesuai. Sebab ini yang kita create sendiri tau, bukan yang guna template. Okay, ini memang ambil masa tapi ini adalah hak cipta sendiri. Okay, hak cipta sendiri. Okay, selepas tu, okay, sekarang sudah ada Bansi Animation, ada Bansi Sticker. Okay, sekarang kita ada emoji. Emoji pun okay. Okay, you boleh tengok, you tekan saja emoji. Wah, emoji dia pun sangat menarik. Okay, tapi sini sikit saja. You boleh scroll down yang tepi tu. Biasa saya suka Bansi Man. Okay, saya sangat suka Bansi Man ini. Macam dia punya
popular sangat lah ini landmark, landmark untuk Bansi ni. Okay, saya nampak, okay, saya tengok dia punya emoji. Saya boleh pilih mana-mana satu, okay, mana-mana satu yang happy sikit lah. Happy sikit, okay, macam ni, okay, happy sikit. Atau saya pilih yang macam ini pun okay. Dua orang lah, biar dia ada teman. Okay, dia akan keluar nampak. Dia keluar, nanti you boleh besarkan, letak di mana-mana, okay. Letak di mana-mana, ini pun boleh main bola ke, okay. Ini sebagai cikgu nak bagaimana you nak setting, okay, you nak setting untuk murid kreatif atau critical thinking. Biasa saya sengaja nak letak gambar-gambar yang macam nanti saya nak biar mereka explore tau. Ini kenapa saya letak macam ini. Okay, you boleh fikirkan tak? Okay, you boleh senaraikan tak? Macam tu. Okay, selepas tu ada web image. Okay, katakan cikgu-cikgu. You sudah tekan satu gambar yang mereka tak dapat daripada Bansi animation, daripada Bansi sticker atau Bansi message. Okay, tak dapat lah. Macam semua dia cari-cari tak ada. Okay, sekarang you boleh guna web image. Okay, web image. Bagaimana kita tekan web image biasa kita akan tekan. Nanti dia akan cari. Okay, dia akan cari yang mungkin bukan gifnya atau yang ada background punya bahasa. Okay, sekarang saya cari. Okay, ada apa lagi Ada kita nak kulit siput lah. Okay, sebab di beach kan, saya mesti ada kulit siput. Okay, sekarang saya tekan shelf. Sekarang you nampak tak? Dia macam gambar yang ada backgroundnya. Okay, ini sebab web image kan. Apa-apa yang ada dia pun ada yang tak ada backgroundnya. Okay, tapi yang berkaitan lah. Jika rasa sesuai, okay, boleh pilih saja. Jika rasa sesuai dengan gambar kita lah. Jika tak sesuai, okay, you close sahaja. Okay, you close sahaja. Okay. Sekarang ada cikgu yang saya nampak ada cikgu yang kata kecil Betul tak? Macam mana nak tarik ke atas pilihan item tu? Saya punya kat bawah susah nak pilih kecil. Macam mana cikgu? Macam kecil, saya tak faham lah soalan. Nak tarik ke bahagian pilihan. Okay macam tu, okay, jika saya tak nak yang ini okay. Kecil tu cikgu, kecil tu sebab tu gambar kecil, you guna komputer, ini mesti guna komputer kan? Baru kita boleh buat. Saya tak sure yang iPad atau MacBook boleh buat tak? Rasa pun boleh mungkin kecil sikit lah. Okay. Sekarang biasa kita gerak yang ini kan, dia kecil kan, you tekan gambar tu. You tekan gambar tu nanti you tarik sahaja. Okay, you tarik sahaja. Nanti dia akan jadi besar. Okay? Betul tak? Saya tak tahu yang cikgu-cikgu ada tanya, saya nampak ada yang pertanyaan. Okay? Jika saya boleh jawab, saya jawab. Jika tak dapat jawab, mungkin cikgu nanti kita you boleh PM saya atau melalui Google Classroom. Nanti saya akan jawab. Okay? Cuba jawab lah. Okay ya? Boleh cikgu? Okay, sekarang sampai mana Okay, tadi web image. Okay, sekarang 360 image. Okay, ini biasa saya tak guna sangat. Okay, ini pun macam sebab dia, saya cuba salah satu. Okay, bawa saja, tengok ada tak. Okay, dia macam ada 360 macam dia punya background lah. Dia boleh nampak. Okay, jika rasa nak guna baru carilah, jika takkan tak sesuai kita tak guna. Okay, teruskan lagi ada YouTube channel. Okay, YouTube channel pun okay. Okay, cikgu boleh cuba. Okay, tekan. Sekarang jika saya nak biar murid saya lebih faham tentang tentang pantai. Saya tekan beach saja. Ada beach tak? Okay, tapi dia tak. Biasa saya akan copy dari beach yang kita cari dari YouTube, nanti saya copy kat sini. Dia akan keluar. Biasalah saya jika saya guna, tapi sini jika cari kan dia macam tak ada sangat.
Okay, tapi dia memang boleh develop dengan YouTube lah. Cikgu boleh cuba. Nanti saya ada berikan satu contoh yang saya bagi murid saya semasa kita ada kelas online. Okay, saya pun ada sediakan dengan video masa tu. Okay, tak apa. Nanti upload. Okay, upload cikgu boleh jika ada gambar-gambar sendiri yang menarik juga nak upload. Okay, pun boleh. Okay, atau import URL. Okay, import URL biasa macam tu. Okay, yang tadi saya guna yang ini. Insert a URL. Biasa jika cikgu-cikgu sudah dapat satu video dari YouTube. Sudah dapatlah satu video. You boleh terus copy dan paste kat sini nanti done. Okay, nanti dia akan insert you punya URL masuk ke dalam gambar. Okay, ke dalam gambar. Cikgu boleh cuba yang bahagian ini sebab saya pernah cuba, memang boleh. Okay, record video, record sendiri Ini record video macam cikgu nak live dengan anak murid, nak berikan arahan. You berikan, you boleh record sendiri lah ini. Okay, take a photo pun sama, boleh ambil gambar sendiri. Okay. Untuk bahagian yang ini FRQ dengan MCQ kan. Okay, ini dua kena upgrade lah. Macam saya punya bahagian saya pun tak dapat guna yang dua ini. Tapi untuk version 2.0 boleh guna. Cikgu boleh cuba untuk MCQ untuk yang version 2.0. Saya pernah cuba lah. Jika cikgu yang ada minat dengan MCQ boleh guna cuba dengan version 2.0. Dan tadi saya kata ada dua versi kan. Ada 3.0. Sekarang saya guna punya adalah 3.0. Okay, nanti ada QR code. Apa yang dimasukkan dengan QR code? Okay, QR code macam tu. Sekarang cikgu-cikgu create ini kan. Okay, sekarang saya create satu QR code untuk sini. Okay, sekarang jika cikgu-cikgu scan QR code ini kan. You akan nampak saya punya yang ini. Akan nampak. Yang jika ada share out lah, jika saya private kan you tak nampak. Tapi jika you ada QR code sini kan, okay, macam saya nak senangkan murid cari sini, saya biasa gunakan QR code. Nanti dia scan, dia akan terus masuk ke bansi saya. Okay, ini adalah salah satu kebaikan lah. Okay, jika cikgu-cikgu nak guna, boleh scan saja nanti boleh nampak. Okay, selepas tu, okay, saya tekan lagi, ada apa lagi tak untuk tambah? Okay, setakat ini saya rasa semua yang tambah ini saya sudah terangkan Okay, kecuali yang mungkin YouTube-nya nanti saya showkan. Okay, jika tak ada close. Okay, sekarang slide pertama sahaja. Sekarang nak buat slide lain boleh tak? Okay, boleh. Okay, boleh. You tambah saja. Okay, tambah saja. You add. Macam seperti yang tadi. Okay, seperti yang tadi tu. Okay, kita guna, kita boleh cari, okay, beach lagi. Okay, sekarang saya cari beach lagi. Cari satu gambar yang lain. Okay, yang selain daripada yang tu. Okay, saya guna, tadi saya bukan guna ini kan. Okay, this pages. Okay, ini. Yang sama punya, yang beach. Tapi untuk mungkin you nak ajar benda yang lain. Tapi semua ada berkaitan dengan beach juga. Okay, dengan pantai kita lah. Okay, sekarang, okay, jika you nak addkan, okay, YouTube YouTube. Okay, sekarang saya pergi YouTube. Kita boleh cari melalui YouTube. Okay, melalui YouTube. Okay, jika you tekan beach. Okay, tekan beach. Okay, dia macam ni lah. Okay, mungkin you nak beritahu inilah. Mungkin lebih sesuai punya. Kita pilih yang sesuai punya lah. Okay, saya tekan. Okay, nanti saya pilih URL ini. Saya copy. Okay, saya copy. Okay, nanti saya balik semula ke tadi apa yang saya buat tu. Okay, saya cuba tambah dengan import URL. Okay, tengok okay tak? Okay, tengok ada tak? Dia boleh terus, dia boleh macam dalam slide kita boleh paparkan video. Okay, paparkan video. Untuk murid tengok, untuk mereka tahu ada nyanyi ke atau apa. Seperti macam PowerPoint lah, dia juga boleh, dia guna cara yang ini untuk masukkan. Okay, jika cikgu rasa okay, ini sudah sesuai, then okay lah, dua slide sahaja. Okay, dua slide sahaja, slide pertama dengan slide yang kedua. Okay, sekarang
Setakat ini cikgu ada masalah tak? Okay, record tu apa fungsi? Okay, record video tu, okay, record video eh, saya, jika saya nampak saya jawab lah. Record video biasa, okay, saya tekan eh. Biasa dia macam kita beri arahan atau kita buat satu introduction. Okay, macam ini dia, you nampak tak? Dia akan keluar macam ni jika you nak cakap, you tekan ini start sahaja. Okay, you boleh nampak ini, you tekan start sahaja. Dia boleh terus mula. Okay, boleh tak? Inilah jika you nak lah, jika tak nak, ini record video sendiri. Macam cikgu-cikgu yang nak cakap buat satu tepi, beri arahan kepada okay, murid-murid, sekarang apa yang nak belajar, macam kita boleh buat video macam tu lah. Okay, dia boleh bersama dengan masukkan ke sini. Okay, sekarang jika tak ada masalah sangat, auto-save je. Dia semua auto-save. Cikgu-cikgu boleh nampak di sebelah kiri atas bansi, selepas sebelah bansi. Okay, you ada nampak tak? All changes save. Okay, all changes save. Ada nampak tak ini? Okay, maknanya selepas kita sign in, walaupun tiba-tiba komputer ada masalah atau tiba-tiba tak ada, kita terkeluar, tertekan pangkar, okay, dia akan auto-save dalam mana? Dashboard kita. Dashboard eh, dashboard kita. Nampak tak? Tadi saya pun baru create kan. Sekarang nampak? Dia sudah berada di dashboard saya. Okay, di dashboard saya. Ini adalah satu kebaikan jugalah. Kita senang macam auto-save. Okay, macam Google. Okay, sekarang jika tak suka background ini boleh change tak? Boleh. You tengok yang yang di bawah kan? Bawah ada change background, nak both background, okay, nak duplicate page. Okay, duplicate page pun macam, okay, macam tu. Duplicate page macam jika you tekan kan, dia akan terus dia punya fungsi macam terus ada dua page yang sama lah. Mungkin ini dua you nak guna bersama, mungkin nak tukar background you nak guna atau dia punya gambar you nak guna, cuma nak tukar perkataan sahaja. Okay, boleh guna. Delete page pun boleh eh, delete page. Jika you tak nak ini sekaligus you salah tekan, salah apa, okay, delete sahaja. You tak boleh guna keyboard yang delete eh, dia tak akan berfungsi. Okay, dia tak akan berfungsi. Okay, so cikgu-cikgu mungkin boleh cuba untuk yang lain lah. Okay, sekarang ada apa soalan lagi tentang, okay, mungkin boleh belajar yang, okay, macam ini lah. Jika saya, okay, ini saya di, saya buat ini, okay, di depan dia, ini gambar lah. Sekarang saya nak buat di belakang boleh tak? Okay, di bawah ada to front, to back. Nampak tak? Sekarang ini gambar ini kan, sekarang saya tekan yang gambar ini, dia berada di depan. Di depan bola. Sekarang saya nak ke belakang, saya tekan to back. Okay, to back lah. Saya tekan sekali. Okay, nanti boleh nampak. Dia sudah, bola tu dah berada di dia punya depan. Okay, dah berada di depan dia. Okay, nanti saya kecilkan dia lagi, terlalu besar. Okay, macam tu. Okay, selepas you tekan, dia akan berada di sini. Okay, jika rasa terlalu dekat, mungkin you boleh adjustkan lagi lah ke belakang sikit ke. Okay, macam ni. Okay, ada apa lagi yang bawah? Copy. Okay, yang bawah tu ada satu copy. Bagaimana copy? Okay, sekarang biasa saya copy perkataan. Sebab mungkin tu, okay, sekarang saya nak guna perkataan ini pantai di page yang kedua. Okay, kita tekan macam tekan sekali sahaja dia ada keluarkan text box. Okay, you boleh guna copy. Okay, copy. Okay, nampak tak dia sudah copy. Nanti saya pergi page yang kedua. Saya ada nampak di taskbar yang bawah tu. Okay, taskbar bawah tu ada paste. Okay, saya tekan paste. Nampak tak? Saya punya pantai sudah keluar. Okay, pantai sini. Nanti saya rasa tukar warna lah. Okay, mungkin tukar warna. Nampak lebih lain sikit kan, sebenarnya sama. Kita tak payah nak add selagi, dan sekali lagi dan kita jimatkan masa lah untuk bahagian sini. Okay. Tengok lagi eh, ada apa feature. Okay, duplicate pun sama. Duplicate jika gambar ini, dia nak duplicate, kita buat mathematics kan. Mungkin buat mathematics kita nak 10 atau 20 bola. Okay, kita
tekan gambar tu textbook kan, kita duplicate, duplicate, duplicate saja. Dia akan keluar. So, tak payah you add, cari, tak payah. Okay, yang bawah tu dia punya fungsi memang sangat membantu. Okay, cikgu-cikgu jika ada minat boleh explore sendiri eh. Okay, jika saya ada mana-mana yang belum dapat ajar cikgu-cikgu. Okay, yang saya tahu saya beri tahu sajalah. Okay, sekarang dua pages sudah okay kan? Okay, saya nak share. Okay, sekarang bagaimana kita nak share? Okay, you boleh preview dulu. Okay, sebelum share mungkin you rasa oh ini sesuai tak? Okay, you preview dulu. You nampak tak di sebelah kanan atas ada satu button hijau punya ada preview. Okay, cikgu tekan sahaja. Okay, you tekan sahaja preview. Okay, sekarang preview adalah untuk cikgu-cikgu boleh nampak atau untuk murid-murid atau untuk kawan-kawan yang dapat link ini. Okay. Sekarang you nampak, okay, kita boleh tekan, masa kita ajar kan, saya biasa akan full screen, okay, saya akan ajar, okay, ini bola, nanti saya bola, ini saya tekan besar-besar, nampak tak ini apa, murid-murid, okay, bola, nanti saya ini, saya boleh tekan, okay, saya cuba tekan ini, dia pun boleh keluar, dia gambar dia besar dan dia tak ada, macam PowerPoint dia tak ada function yang ini, kan, sebab tu saya rasa ini Bansi dia lebih, dia sudah, dia punya fungsi dia sudah lebih daripada PowerPoint untuk guna dengan gambar dia. Sebab kadang-kadang kita cari kat PowerPoint punya gambar kan macam tak berapa sesuai, pun tak comel. Okay, pun ada juga yang cantik lah. Okay, ini pun sebagai contoh saja. Okay, selepas tu, okay, jika you tak nak full screen, you boleh ESC lagi, escape. Okay, you tekan yang kedua. Okay, sekarang, okay, kita full screen lagi. Sekarang saya tekan ini video. Okay, tengok dia boleh terus tengok. Okay, dia boleh tonton di bahagian kita sini. Nanti kita nak besarkan lagi ya. Okay, dia nak besarkan pun boleh. Okay. Nah, ini adalah contoh. Okay, kemudian okay, saya tak nak full screen lagi. Okay, sekarang jika saya nak edit balik boleh tak? Boleh, kita nak edit balik. Sebab ini adalah you ada owner kan, you nak edit balik. Jika rasa preview tak ada masalah, you edit balik. Okay, sekarang mungkin nak ada satu feature saya belum ajar lagi adalah okay, sekarang perkataan kan, perkataan. Okay, sekarang cikgu-cikgu yang ada perkataan. Okay, mungkin saya boleh buatkan sikit teks untuk perkataan. Perkataan lagi saya buatkan bola. Okay, bola . Saya buat bola, saya tambahkan besar sikit. Okay, nanti saya centerkan. Okay, tukar dengan. Okay, tukar bolehlah. Ini pun okay. Okay. Okay, sekarang saya nak buat dia dua warna boleh tak? Okay, you select saja. Okay, you select saja yang dua ini untuk suku kata lah. Macam murid saya memang sangat sangat biasa buat yang ini sebab ini untuk murid saya buat untuk baca. Okay, dia lebih senang dia nak baca. Sebab tu, okay, saya boleh letak sini bola. Okay, bola . Sekarang bola ini boleh ada suara tak? Boleh. Okay, dia boleh ada suara tak? Boleh. Okay, saya tekan yang ini tekan yang ini. Saya, yang bawah tu you ada nampak audio tak? You ada nampak audio. Okay, audio saya tekan saja. Okay, dia akan keluar macam ni. Okay, sepanjangnya boleh sampai 5 minit lah. Tapi saya rasa pun tak sampai 5 minit. Okay, you nampak tak? Dia sudah ada gelombang bunyi sudah keluar. Okay, sekarang kita jika tekan yang merah itu, kita boleh record. Okay, sekarang saya record tadi bola kan. Okay, saya tekan start. Biasa selepas 2 second. Okay, 2 second baru dia record cikgu. Bola. Okay, nanti saya stopkan. Okay, stopkan, dia akan tanya. Okay, you upload, you boleh dengar dulu. Okay, you boleh dengar dulu. Okay, sesuai tak?
Okay, jika rasa sesuai lah, you add. Jika rasa sesuai, you remove saja. Okay, you add. Okay, selepas you add audio ah, you tengok you add audio ah, nanti you preview kan, dia memang lain tau. Okay, nanti you preview, sekarang saya show kan yang preview tu. Okay, murid-murid boleh nampak sini. Okay, murid-murid boleh nampak sini ada ada satu play. Mereka boleh tekan. Okay. Ha, mereka boleh, ini contoh saja eh. Okay, mereka boleh tekan dan boleh baca. Biasa murid-murid saya dia suka tekan sebab boleh dengar bagaimana boleh baca. Sebab dia mereka sangat lemah dan kita tak boleh macam nak baca 10 kali, 100 kali untuk mereka kan. Tapi mereka boleh belajar sendiri di rumah dengan fungsi yang macam ini. Okay. Boleh eh? Okay, sekarang saya nak, okay, yang last saya rasa kita boleh share. Okay, sekarang saya tekan edit balik eh. Okay, saya edit, saya buat yang page yang edit. Saya nak ajar, tadi preview kan? Di preview sudah kita ada share. Kita ada share. Okay, saya tekan share saja. Okay, ini ada banyak kan? Tapi mana yang sesuai untuk kita? Tak apa, saya satu-satu jelaskan. Okay, yang pertama setting. Okay, cikgu-cikgu boleh nampak ini penting eh sebab cikgu nak tahu okay, bagaimana kita boleh share untuk okay, untuk share untuk, okay sekarang boleh nampak eh. Okay, setting who can view. Okay, you boleh drop down anyone. Maknanya ini sangat public lah. Mana-mana dia search saja dia boleh nampak you punya bansi ini. Okay, atau biasa saya guna anyone with a link sebab saya nak murid saya dengan apa-apa account sahaja dia boleh guna. Okay, atau specific bansi user. Okay, ini specific tu mungkin yang dia ada sign in dengan bansi sahaja. Okay, ini yang ada bansi sajalah atau only me macam private lah. Okay, biasa saya akan guna anyone with a link sebab jika saya share link dia boleh tengok. Boleh join, boleh baca atau apa. Okay, yang commentable, jika you tak nak mereka komen, you boleh tutup. Okay, biasa saya biar sajalah sebab tak ada masalah sangat. Okay, copy. Boleh tak copyable? Okay, boleh biar mereka copy. Jika you rasa ini macam privacy, okay, ini saya punya. Saya tak nak orang lain copy. Okay, you boleh tutup saja. Okay, masa tu dia boleh tengok view saja tapi dia tak boleh copy. Okay. Atau you rasa tak apa, kita sharing untuk semua orang kan, sama-sama kita boleh, okay, copy, you buka. Okay, ini ya, ini yang bahagian pertama tentang setting. Kedua adalah code. Okay, tadi you sudah setting kan, setting yang betul, kita baru masukkan ke code. Biasa saya, okay, dia ada nampak ada dua, satu link, satu embed code. Okay, satu embed code, satu link biasa saya copy saja. Tapi ini saya jarang guna lah yang kedua tu. Yang pertama saya copy. Okay, saya sekarang saya copy, nanti saya share. Semua orang boleh access atau boleh tengok saya punya ini. Okay, you copy saja nanti you paste ke Google Classroom ke ada add link kan. Atau ke WhatsApp, Telegram. Murid-murid semua boleh access. Okay, boleh access eh. Nanti, okay, share with bansi user. Okay, yang tadi saya kata sekarang, jika saya, okay, ini untuk yang macam sekarang, okay, saya guna account yang MOE punya. Okay, sekarang saya nak share dengan saya satu account lagi. Okay, satu account lagi yang EDD punya. Okay, saya boleh tekan dengan email sahaja. Okay, tekan dengan email sahaja. Okay. You boleh typekan email, jangan type salah lah, okay. Nanti tambah, okay, tambah, you nampak kan? Okay, tambah, you mesti tekan dengan tambah, okay. Make sure you punya betul lah, ini email address mesti betul eh, jika salah tak sampai. Okay, nanti you boleh share. Tapi you mesti pastikan orang ini dia sudah ada bansi account, maknanya dia sudah ada sign up lah. Baru you boleh sampai dia punya bot. Okay, you share. Okay, sekarang you tengok nampak tak? Share. Okay, sudah share. Sekarang saya pergi tengok yang account saya satu lagi eh. Saya dapat tak? Saya tengok share with me. Okay,
sini account yang satu lagi ya, account lain ya, saya share with me. Saya sudah nampak, MOE Ho Sing Ling sudah share dengan saya. Saya boleh open atau copy. Sebab dia bagi saya copy, saya boleh copy ya. Jika dia tak bagi, saya cuma nampak open sahaja. Okey, tak nampak copy. Okey, ini adalah salah satu bagaimana kita boleh guna share with me. Okey. Lepas tu ada share to bots. Okey, yang hari ini kita punya hands on adalah share with me eh. Okey, sekarang tadi saya ada paparkan yang code kan. Cikgu-cikgu ada rasa tadi saya ada satu yang ini, bukan ini eh. Okey, yang ini RQK67C kan. Cikgu-cikgu boleh copy atau boleh type sahaja. Okey, di bahagian tadi sini kan. Bot share code. Okey, nanti jika saya masukkan code, maksudnya dia akan terus pergi ke bot yang saya sediakan untuk cikgu-cikgu hands on. Okey. Ini adalah salah satu yang kita boleh share bersama. Okey, hari ini kita semua orang mungkin ada buat satu atau dua page. Okey, tak apa, kita boleh sharing saja di satu tadi kata satu bot code. Okey. Nanti email dengan email biasalah kita boleh send email atau boleh send yang RSVP. Okey, ini saya jarang guna tapi cikgu jika ada berminat boleh cuba. Social. Okey, social biasa you boleh ke Facebook ke, ini you boleh share ke Facebook, Twitter. Okey, Twitter saya paling suka atau ini banyak tu Microsoft Teams pun baru ada. Okey, di tahun ini baru ada. Okey, ya, last sekali download. Okey, download ni ini boleh download bansi PDF. Jika you tekan yang ini macam hijau punya, dia akan terus download semua slide dalam PDF Okey, atau tanah PDF. Okey, saya nampak yang bawah dia boleh terus download sebagai PNG. Okey, bagaimana kita boleh download? Selepas dia keluar gambar you boleh tekan sekali saja. Okey, nanti you boleh nampak di bawah. Okey, sekali saja you kena tunggu, sabar sikit. Okey, sudah ada satu. Ini pun suka, tapi ini gambar saja. Ini bukan video, dia tak ada save gambar saja. Okey, you tekan sekali lagi. Dia kena proses request lah. Kena sabar sikit lah ini. Okey, sudah ada dua gambar. Okey, sudah ada dua gambar. Ini sebagai gambar. Okey, sebab tu saya kata dia banyak boleh guna lah. Kita boleh guna sebagai macam gambar, macam PDF, boleh share link, boleh share to bot. Okey, boleh share to bot. Sekarang saya nak share to bot lah. Okey, sekarang saya nak ajar share to bot. Okey, bagaimana kita nak share to bot. Sekarang ini you sudah buka kan satu. Okey, you kena balik semula ke dashboard lah. Balik semula ke dashboard. Okey, sekarang dashboard. Nampak dashboard sini kan? Okey, saya punya tak nampak. Okey. Ada DM macam besar lagi, kecil lagi. Tak nampak. Okey. Atas sekali ada bots. Sebab bots ini kan? Bots, cikgu-cikgu sekarang boleh create yang baru. Okey, sekarang you tekan tekan yang bots tu. Okey, you nampak tak? Okey, saya kena, boleh nampak. Okey, saya ada sediakan beberapa bot. Okey, mungkin untuk murid saya lah. Okey, untuk mereka boleh tengok, boleh explore, boleh berinteraksi. Tapi hari ini saya juga ada sediakan satu bot. Okey, untuk cikgu-cikgu semua. Okey, Bankier ETL Bansi at Smart. Okey, Bansi, tengok ada cikgu, saya sudah nampak ada cikgu Tiam. Tin, Tiam. Ada salah sebutan, sorry cikgu. Okey, cikgu sudah ada dapat masuk. Okey, tengok. Sebab tu ini boleh, share code Ini saya, sekarang saya boleh share. Okey, bagaimana kita boleh share kepada orang lain. Okey, untuk join kita punya code. Okey, sekarang you boleh share mana-mana. Okey, tadi saya kata ada QR code. You boleh show QR code. Okey, ini QR code. You boleh download QR code. Atau you boleh copy link ini untuk orang lain atau kawan-kawan masuk
sama bersama dengan Ed. Okay, sekarang saya copy link ini. Okay, copy link ini. Okay, sekarang saya pergi, kena balik semula. Kena ke bahagian sini. Okay, sekarang saya paste kat sini kan. Ini adalah untuk cikgu-cikgu boleh masuk bahagian saya lah. Okay, boleh bersama dengan saya untuk kita bersama-sama untuk hari ini punya hands on. Okay, hari ini punya hands on. Okay, atau saya copy yang ini. Okay, yang tadi punya saya yang sudah create bitch kan. Saya boleh share bersama. Saya copy code ini sahaja. RQK67C. Okay, copy saja. Saya copy saja. Okay, sekarang saya boleh share. Okay, sekarang saya bagaimana saya boleh share. Okay, you tengok saya nak share. Okay, saya nak share. Saya tekan. Okay, ini saya nak share. Bagaimana saya nak share. Yang sudah buat dua-dua page ini, pages ini saya tekan share. Share to bots. Share to bots. Okay, share to bots. Nanti you boleh typing sini atau paste saja. Okay, atau saya mungkin ini saya nak macam collection saja, saya masuk bot sini mungkin untuk murid tahun 1, nanti untuk murid tahun 2, itu kod yang berlainan bot lah, nanti saya share. Okay, sekarang you nampak tak dia share successfully, dia terus boleh share to bots. Yang tadi link tu, yang link saya bagi kat live chat, cikgu-cikgu boleh tekan, okay, masuk tengok. Okay, atau boleh terus subscribe. Nanti selepas subscribe, you boleh nampak terus boleh atau tekan yang tadi saya kata yang bot ini RQK67C. Okay, atau scan QR code ini. Okay, boleh terus masuk bersama-sama dengan hari ini kita punya bankier. Okay, bot sini. Okay, sekarang saya mungkin kena refresh. Saya baru boleh nampak. Okay. Okay, nampak. Wah, terima kasih cikgu-cikgu. Wah, sangat kreatif. Okay, sangat kreatif cikgu-cikgu. Kita sama-sama untuk buat macam kolaboratif lah di sini. Kita boleh sharing. Saya boleh guna cikgu-cikgu punya. Okay, saya boleh buka untuk tengok. Okay, ini ada tambah saja. Cikgu-cikgu boleh tambah. Sebab ini boleh edit. Okay. Tengok ada berapa sudah view, ada berapa reaction, ada comments lagi. Okay, ada comments lagi. Saya tengok. Okay. Mungkin saya nak add comment ke. Okay. Okay. Harap cikgu-cikgu boleh sama-sama kita hantar ke sini untuk bersama-sama lah. Yang tadi punya saya sudah hantar. Saya boleh nampak either by siapa. Okay, nama. Okay, saya sudah nampak. Terima kasih cikgu-cikgu yang ada bersama-sama dengan kita. Okay. Okay, ada apa soalan tak? Sebab saya nampak sangat okay kan cikgu-cikgu yang boleh ikut. Okay, yang boleh ikut. Ada soalan tak cikgu-cikgu atau Encik Rajif, you ada nampak soalan yang saya boleh jawab? Cikgu Ho, ada satu soalan ni daripada Cikgu Syam. Dia tanya, boleh tak gambar yang di-upload sendiri pun dibesarkan juga? Boleh ke? Boleh kan? Boleh. Macam QR code kan? Macam QR code pun kita boleh import. Macam QR code yang lain punya QR code lah. Macam yang ini Bansi. Okay. Satu lagi yang tadi saya ada guna satu. Ini tadi. Tadi saya upload dari kita punya file device punya. Macam file sendiri punya sebab saya download dari Mentimeter. Nanti selepas tu saya kena upload semula masuk ke Bansi ini. Okay, you boleh tekan dia juga besar. Nampak tak? You tekan saja dia juga jadi besar. Ini sebab tu dia ada kebaikan lah. Do yang ini. Okay? Okay. Terima kasih juga. Okay, sama. Ada soalan lagi tak atau apa? Okay, saya ada beritahu ada satu. Selain saya harap cikgu-cikgu boleh
hands-on bersama-sama dengan kita punya banker ETL, Bansi, Esmat. Okay, selain itulah, ini selain itu, okay, saya juga ada satu macam surprise lah untuk cikgu-cikgu. Okay, hari ini you sign up kan, you ada 30 hari. Tapi sebab saya buat webinar, buat banker di sini kan, okay, Bansi ada beri saya 30 hari lagi. Okay, cikgu-cikgu boleh gunakan kod ini. Ini coupon code, itu coupon code. Okay, Bansi Valerie. Bansi Valerie nama saya lah. Sebab tu saya ada request dengan yang dia punya pengasah. Okay, dia ada beri tahu saya, okay, boleh extra 30 hari untuk cikgu-cikgu selepas habis yang started dengan 30 hari yang dia bagi dalam website. Tapi ini extra untuk 30 hari jika you isikan Bansi Valerie coupon code dalam dia punya billing. Nanti saya ajar eh. Okay, saya ajar bagaimana. Okay, saya share yang ini. Okay, sekarang jika you sudah log in. Okay, ini saya guna yang baru saya sign up eh. Baru saya sign up yang minggu lepas lah. Saya rasa minggu lepas. Okay. Sebab saya nak test. Boleh tak ini boleh guna. Okay. Sekarang ini cikgu-cikgu punya. Dia boleh tekan yang ada. Dia ada satu gambar di sebelah kanan atas kan. Dia ada satu gambar. Kita punya profile lah. Dia profile dia beri kita bukan gambar. Dia beri kita macam satu monster. Okay. You tekan saja. Okay. You nampak lah ini dia punya nama. Okay. Nanti ada billing. Okay. Ada billing. You masuk, tekan saja. Okay, dia ada bayaran kan? Dia ada bayaran. Okay, dia ada bayaran sebab ini dia memang paymentnya. Okay, memang nak berbayar. Dia boleh monthly, yearly. Jika you are interested, dia memang boleh bayar tapi tinggi sangat lah saya rasa. Okay, tapi you boleh guna enter coupon code. Okay, enter coupon code. Selepas you habiskan, habis lah yang 30 hari, baru you enter coupon code. Okay, you boleh. Okay, tadi saya sudah cuba sebentar. Okay, you nampak tak? You cuma type Bansi Valerie, dia akan beri you 30 hari lagi. Nanti you tekan apply. Okay, selepas you habis, sekarang jangan kecuali you sudah habis. Sekarang, kecuali you sudah cuba sebelum tu, tapi sudah habis. Okay, you nak renew. Okay, mungkin you boleh guna kod saya untuk renew. Okay, ini you type saja dia akan keluar 30 hari. Tapi ini valid lah, valid untuk 30 September sahaja eh cikgu. Jika you lewat, mungkin you selewat-lewat ni August. August you kena boleh guna. Sebab ini dia memang ada nak kita try dalam masa yang dia ada beri lah. Okay, singkat mungkin cikgu-cikgu boleh try lah yang ini. Okay, boleh buat bagian-bagian tu dulu. Nanti selepas tu boleh guna dalam kelas. Okay. Okay, saya rasa nanti sekejap saya nak ada satu last punya soalan lagi Satu last punya soalan lagi. Okay, boleh tak Cikgu Rajif tolong saya share yang link yang tadi tu sama punya link yang Mentimeter yang mula-mula untuk dapat feedback cikgu-cikgu punya. Okay. Yang sama ni lah tadi. You share nanti saya nak minta cikgu-cikgu selepas belajar Bansi boleh tuliskan satu perkataan untuk describe Bansi tak? You rasa apa yang rasa Bansi ini? Satu perkataan jangan panjang sangat lah, satu perkataan saja mungkin menarik ke, interaktif ke, okay? Mungkin cikgu-cikgu boleh berikan feedback lah saya yang ini, okay? Terima kasih untuk beri feedback sebab saya nak tahu. Okay. Terima kasih. Sebab saya nak. Okay. Thank you Okay. Okay. Ada soalan lagi tak? Sementara kita tunggu. Atau Encik Raju kita ada feedback form untuk cikgu-cikgu mungkin boleh isi Saya ada letak di description saya. Description yang boleh cikgu-cikgu boleh isi dengan feedback forms. Okay, terima kasih cikgu-cikgu yang sebab saya nak tahu
hari ini walaupun ini berbayar, okay, walaupun Bansi ini memang dia apps yang berbayar, tapi ini juga kita boleh cuba, okay, boleh cuba satu sebab satu apps yang aplikasi yang sangat baik. Okay, sebab tu saya sharing untuk cikgu-cikgu atau cikgu-cikgu yang berminat, apply saja dengan Bansi Ambassador. Okay, apply saja, nanti jika nak apa-apa bantuan boleh rujuk kepada saya lah. Okay, saya boleh bantu jika saya dapat lah. Okay, terima kasih cikgu-cikgu. Okay, saya rasa itu sajalah. Okay, yang saya, pembentangan saya pada hari ini. Cikgu Rajif. Hello, hello. Okay, terima kasih diucapkan kepada Cikgu Valerie ataupun Cikgu Ho di atas pembentangan sebentar tadi. Jadi bagi saya, saya rasa pembentangan yang Cikgu Ho telah bentangkan tadi sangatlah bermanfaat kepada kita semua. Dan saya rasa sangat-sangat rugilah kalau kita tak praktikan sepanjang waktu PDPR ni. Sangat menariklah, saya pun dah siap lah. Saya siap share dengan Cikgu Ho satu bunsi saya. Okay. Terima kasih Cikgu Rajif. Terima kasih saya lagi saya ucapkan kepada Cikgu Ho di atas pembentangan sebentar tadi. Okay, jadi sebagai maklumat tambahan kepada rakan dan guru, peraturan pada malam ini, slot bengkel pada malam ini adalah slot ketujuh daripada 31 slot keseluruhan program ETL iaitu Enhancing Teaching and Learning daripada EDD Malaysia. Sesi seterusnya akan dijalankan pada hari Rabu ini dengan tajuk yang tidak kurang hebatnya, iaitu Jom Bina Modul Pembelajaran Kendiri dengan Telegram. Jadi diharapkan rakan-rakan guru akan terus menyokong program ETL anjuran EDD Malaysia ini. Jadi akhir kata, terima kasih diucapkan kepada pembentang kita, Cikgu Valerie ataupun Cikgu Ho, Sir Malik dan rakan-rakan guru para penonton pada malam ini. Jadi sekian daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi. Bye-bye. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Bye. Thank you.